Tak kena, wow. Go. Ngamuk kan? Semua nak ikut Jen, semua nak ikut Jen. Addicted tu. I mean, itchy. Ooh. Aku tak cari video yang si Lilti cakap ooh tu. Dia tak ada. Dah delete. Video lain ada. Hah? Itu lah budak tu. Eh, si test kau lagi. Eh, come on. Dah tu, 12 times dah. Eh, aku ada M24. Ooh. Eh. Kejut. Eh. Siapa tu? Siapa tu? Siapa tu? Aku. Mana L? Oh, dia datang. Saya takut macam terang. Nangis. Mana kurang? Mana kurang? India. India squad. India squad. Too early to fight. Ani, apa? Kelari. Ani. Eh, duduk situ. Baru, buat dah. Baru. Duduk dekat dengan 160. Jangan betul ya. Buat lah biasa. Dia tak buat. Buat. Alamak dia bunuh pula. Boy. Eh tak air shot lewat. Tak kena, wow. Go. What? Macam tak kena? What? Macam tak kena? Tak ada benda blocking gitu. Dia gila langsung guna. Aku dah sikit curi kill dia. Dia duduk kat sini. Ah! Aku dengar suara. Masan, apa tu? Aku tak tahu tiba-tiba dia. Eh, hey, kau tinggal kat Coffin. Bye. Oh, Coffin kat dalam. Oh, sorry, sorry. Dia driving. Ya, Mal. I drop depan tu. Mana ni? Jangan mati tau. I got supplies. Down. Ibu. Masa tak kena ni? Dia eh, tadi tau. Yaudah. Team buat tak kena, team buat tak kena. Ah, dia kena gitu no. Dia macam benda depan ke kena gitu. Kena batu. Ah, zona ada pun naik. Ni apa dia? Poooopin lah. Kenapa Poooopin? Eh, dah bunuh lah. Oh, teruk. Kau bukit. Ada orang knock down. Oh. Kau cerit kill dia. Kau cerit kill dia. Alah, tak jadi pula. Cerit, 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 cerit. Kau tak kena. Ada sini. Yes. Tak boleh mati tu. Oh, situ ke? Eh, mana L? Oh, L. Tapi aku kena attack ke mana? Oh, kat tepi, tepi. Left, left. Mana sini? Fall back to safe zone. Boy. Boy. On the left pun ada orang. Okay. Aku tak
tak tahu nak pergi arah mana. Ada depan ni pun orang. Tahu. Kat tepi pun orang. Left. Aku dah sandwich, aku dah sandwich. Semua orang sini ada orang. Gone. Nak defend mana aku tak tahu je. Asap, liat-liat asap, liat-liat. Ya? Dah tak makan? Mana? Tak ada? Kena sih? Mana tu? Mana tu? Hai, left. Kat batu tak? What the hell? Okay, aku down. Kat leh, atas satu orang masih hidup, yang tu knockdown. Aku mana tu? Aku tak nampak. Kat atas. Ni. Link kawan dia. Should be link kawan dia. Nampak dia dah heal eh. Alamak. Alah, semua. Jangan lah. Poooopin. Kat atas batu ni. Kawan. Enemies ahead. Tak boleh tinggal ada seorang. My God! Wow! Belakang. Wah! Hei, apa sahabat yang dia panggil? First name Galil. Second ni anak nama... Naik kereta lah. M4. Yang jauh. Ada nombor lah. Eh, tak belakang tu. Oh. Tak apa, tak ada tu ada yang pasti. Insta ni hidung saya tak datang. Asyik ke lu? Betul. Nah, mana dia? Saya jalan dia. Okay, I drop dari situ. Jom. I need scope. Ada 4 times tak? Ni 3 times? Aku dah ada 3 times. 4 times. Seram, para orang. Ada orang sentuh. Aku rasa kita dah tak ada orang lah. Macam tak terkait di sini ada. Ada kuat. Itu orang eh? Apa? Ni. Mark the location. Apa tu? Apa benda tu? Bukan orang, dia apa benda tu? Motorcycle. What the f**k? Turun 4. Dengan Leila di. Mark the location. Oh, ada orang. Dekat belakang pokok ni. Haa, nampak. Oh, dia lari. Belakang, dia nampak aku. Nampak kau lah. Mark the location. Cik, ada orang. Sebab aku pula sibuk lah. Eh, alamak. Dekat tepi pun lah. Watch out. Ini ada orang tembak aku tu. Alamak, Poooopin. Sibuk lah dia ni tembak orang. Dia tinggal atas dekat batu tu. Dia tak nampak L tadi. Open je.
Okay, dah no, mati, dah no, mati. Ada dia tu orang. Tu. Tu dah tu. Sini dua. Tak nah, masuk tapi dong sini nampak tu. Tengok sebelah rek. Oh tu eh. Marked a location.